saya berjaya dapat yang saya tunggu-tunggu. Dia bukan saya punya, dapat bawa je. Ni owner dia. Dan saya dah try bawa tadi. Allah. Allah. Datuk. Apa yang boleh saya kasih review ialah setelah bawa dekat karak tadi, karak tu menjadi kecil. Lepas tu motor ni seolah-olah macam kita bawa kereta tembu. Bila power dia mari, dia pergi dah susah nak kona. So nak control throttle tu ngam-ngam secukup rasa dan kona. Lepas tu sebab tayar profile dia 60 series, dia kona mengikut apa yang kita nak. So sangat dengar cakap. Bagi saya masalah nak bawa motor ni sebab terlalu power. Lepas tu tadi masa test tadi kita guna mode apa tadi ya? Street. Street mode. Street mode tu dia ada apa? Street mode ni temperature control yang paling high lah. Basically macam rain mode tapi dia deliver full horsepower lagi lah. Oh, tapi horsepower still apa ni full, tapi electronic assist maximum. So sebab tu tadi bila laju tadi mungkin dia macam sangkut-sangkut. Mungkin sebab dia nak sewili ataupun mungkin tayar spin, so dia cut off banyak. So itu pun dah cukup dah. Saya tak pernah bawa motor kat karak ni bila berhenti tangan menggeletar tadi. Lepas tu berpeluh-peluh sebab terlalu fokus untuk bawa motor ni. So ambil masa untuk saya belajar bawa motor ni. Adakah saya nak beli motor ni? Dia perasaan dia sama macam saya bawa 600cc dulu. Lepas tu bila bawa 1000, sonok, best power tapi menakutkan. So itulah sekat yang saya boleh cerita. Nanti tengok video dekat Hakim JS. Dia on board follow belakang saya tadi. Saya punya tadi dekat sini. So banyak tunduk tersangkut-sangkut, so dia terdongak macam ni, so tak nampak apa.